finally besok mama tak ada feeling point finals lah. Happy Christmas. Hi dari live Yasin ah, ya, dia pun tengah live meh? Mei? Meiyou lah, biar jeng ke. Jeng ke da su ah, sui cai jian zhe ge fang. Cai jian zhe tou ba. Hmm. Sheng dan kuai le ya. Ha? Biao, biao, Ong Yu Xin tak mau, saya tak mau dia. No, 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 no. 可以啊, 只要进都可以进啊。 Dari live Yasin? Oh, tadi dia live ke? Drop your skincare, my skin. Oh, you want to do skincare routine ke? Oh, most importantly, water, water. Just wash it with water. Live kat TikTok? Oh, oh. TikTok in a game. Oh, okay. Oh my god, Ong Yu Xin join shit. 不要. 我靠你, 先冷淡一下, 等我, 你都 Ong Yu Xin, 不要那么, 先冷淡. Let's check up my. 诶, 你教. 不是, 嗯。 好, okay, okay. Mask, 啊, 紧张, Ong Yu Xin. 给来, 给来, 一起啦, 一起. 我是你的接班人, 现在以后你不 我是你的接班人 Hari ni tak ada kutuk orang, hari ni tak ada kutuk orang, okay? Tak ada kick orang. Jangan kena sendiri. Okay. Hari ni tak ada, tadi saya live dekat TikTok, orang cakap hari ni behave, very good, behavior very good. Eh, you tak keluar makan meh? Keluar makan? Saya quarantine eh. Oh. Oh, oh, tadi pergi buat swab test sajalah. Tak, tak keluar pun. Yalah, buat swab test. Lepas tu balik rumah sudah tu. Bosan lah. Setiap hari Christmas pun dekat rumah. Eh, you esok final eh? Oh. Lawan siapa? Tak tahu lah. Saya pun tak tahu. Tak tengok. Bukan tahu. Tak, lawan team apa? Team Bandar semua-semua. Maharani atau siapa? Oh, okay. Ya dah tengok, eh, saya finally menang eh. Eh, shock or double? Shock. Mix double ya? Ya, mix double. Dan Yihan, Yihan. Oh, you partner dengan Xiao Han lah. Ya, Yusin tak penat ke? Tak ada, ni datang ni live saya bukan host mah. Go Jin Wei host, saya datang sini sembang je. Hari ni tak ada kutuk orang, okay? Hari ni tak ada kacau orang, okay? Tak ada kick orang. Jangan kutuk orang lah. Hari ni kita sembang saja, okay? You mau kick orang? Eh, hey, boleh ni boleh kick orang. Tak boleh kick saya, saya host. Saya tak boleh kick you lah. You host it. Jin Wei dah tukar department. Almost lah, almost. You seen pernah main mix double tak? Pernah, pernah. Dulu kan selalu main mix double juga. Jin Wei boleh kick. You seen sebab semua you seen kick you. Ini jangan kelas sendiri tau, nanti saya kick you. Okay. Cina pek sama? Cina pek lah, huaren lah. Huaren ping. Oh. Ayi lah, main jauh mu huaren ping. Main jauh mu cina pek. Cuci, kayo. Good luck. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Runner up. Sekarang saya runner up. Wei you. Wei, kaya lah esok. Menang kalah pun kaya tu. Kaya lah. 8,000. Tapi ada 20 orang. Diva eh? Ya. 400 saya seorang. Lama. Untuk kesihatan lah. Ah, hari ni Mingin masuk pun tak kutuk, okay? Hari ni tak kutuk. Seen this background very sian already. Then 你要讲哦, 没有 background 诶, 不比宅, 没有 background 诶。 可以可以, 随意拉一下, 阿叶没有在, 阿叶的 training good. Training? 10点了, training 什么哦? 不懂, 那个明艳, 明艳很勤劳吗?
来北京啊，你问他来北京。哎，你怎么在 TikTok live？ 爽爽，你那里比较多 follower 哈、哦？没有啦，我那边才多少哦？30吧，好像是。30000。嗯。罢了啊，现在都降啊，没有百多千不算多啊，不一样啊。是。喂，难得。哎呦。Hello，Hello， 好了，看啦、啊，全部 invite 你只来一，你看。给你算一下吗？全部 invite 你只来一，你看。零。找男子啦，哟。啊，海尼亚新打鼓多 ，OK？ 我让他 invite。我把让。invite Zubair 啊，来哟 ，Zubair 来哟，罗庄生来哟。啊 ，That's a request 那里啊，阿贝，等下你 relax 一下先。海尼打的，海尼打的鼓多 ，OK？ Hello。Zubair， Zubair， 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 Zubair，等下，海尼想把油鼓倒，打不？海尼想打么鼓倒油？没油这个，没油，没油。Mana itu gemuk? Itu bukan gemuk. Tenggelam, tenggelam. Mana itu cantik punya mingyan? Oh, sorry, sorry, sorry. Ah, jangan kutuk orang Haini, okay? Tadi dia tak. Sorry, sorry. Dia ada buat live eh, tu cantiknya. Dia buat dengan siapa? Dia ada invite saya. Dia sendiri. Dia pun ada invite tapi. Masa tu saya tak boleh. Baru habis training belum dia, hari. Dia invite dia orang yang masa training. Orang kena dinner lah. Yalah, dia sembang lah. Dia pun ada invite saya. Saya pun tak boleh tadi. Merry Christmas lah semua. Merry Christmas. Jangan lupa Merry. Bagi saya gift lah. Okay. Merry Christmas. Sin, phone saya mana? Phone. Merry Christmas. Merry Christmas. Ha? Sin, mana saya punya phone? Apa? Line lag ah. Sin line lag. Sin lag. Hey, saya tak nampak komen. Jap. You kena stroke ah. Jap. Tolong aja. Tak ada komen. Eh, wey. Kick saya wey. Bagi you kick hari ni. Cuma. Tak payah tengok komen lah Yasin. Walau wey. Yes lah. Yes. Hey, where you mana pergi Christmas dating ah? Baru habis tournament eh. Oh, dengar you menang oh. Power. Sekarang main mix double. Lala you jaga ah, jaga. Ada satu orang mau ambil you punya tempat sudah. Boleh. Welcome ya, kita welcome ya. Siapa mau datang? Our relationship still remain oh. Still remain oh, me. Saya tak tahu lah so league ni result. Properly bukan team event ni ya, meh? Team event. Tapi you main mix double dan dah single ah. Oh, deciding oh, jangan main-main oh. Hey, deciding tak, tak you oh. First dengan last. Mix double dengan women's double. Oh, you main dua ah? Power. Power bukan super series ini. Invite Dean Masjid. Asin sudah, dia sudah request lah. Saya rasa Asin. Sudah, nak accept dia lah. Saya rasa tak payahlah. Saya tengok muka dia, saya memuntah lah. Eh, bagi dia, kira saya banting lah. Accept please link lho ya. Biasa panggil saya boy, sekarang link lho. Kira accept. Nanti dia merajuk, dia sikit-sikit sudah merajuk meh, confirm. Angin ada bagi angin masuk. Saya boleh keluar ni. Angin ada, hancur. Dia punya telinga jatuh nanti. Jangan tu. Angin tak ada, you tak ada orang kutuk di sini. Tak adalah, okay je. Saya dia kutuk dia pun sampai sin. Hari tu tanya leher dia mana, dia tengok-tengok, dia pun tak dapat cari. Sin, you tidur ah, you boleh tutup meh kalau tidur ah. Bagi you kutuk hari ni tak apa.
Eh, Beh, saya suruh fikir. Next week you hantar saya balik Melaka. Lepas tu, Pearl, saya suruh fikir program untuk you tau. Saya suruh fikir program untuk you. Saya bawa you pergi makan coconut shake dulu. You belanja. Thank you. Ha? Apa tadi? Lag lah. Lepas tu, saya bawa you beli tu, putu piring tu, sedap meh tu. Hari tu, Mekuan ada post meh you nak nampak. Itu pun you belanja. Semua habis belanja. Okay, okay. Tak, lepas tu, itu makan makan malam dinner, saya belanja you. Ah, makan tu crab, saya belanja you. Mini, itu mini crab. Tak, saya belanja you besar makan... meh, betul-betul. Tongsen. Tongsen. Saya pergi sana lagi saya mau belanja you. You meh otak, kasi you guna sikit, kasi fikir sikit. You belanja barang. You tu coconut shake, tak boleh meh. Tak boleh. Otak dia banjir meh. Otak dia suar banjir. Otak you. Saya rasa you quarantine 7 hari tak cukup lah. 14 hari you kasi bangunkan you meh otak dulu. Weh, ada orang tulis kuih keria. Kuih keria pun syok. Kuih apa? Kuih keria. Terakhir lah, 过后我们就是去是是敌人了。OK OK， 可以可以可以。喂，你全变了你的 team？ 没有，还没有，明天才全变。哦，明天才全变了。明天全变。哈哈哈哈哈哈！怎么样？怎么样啊？才全变。明天 final 吗？明天才全变哦。哦，赢了，恐怖吗？没有啦，讲。讲话大声嘛嘛，我都没有实力，没有实力，帮你 deciding 哦，你的 team 有没有放错、哦？讲真的，也无人啊，槟城无人啊，快点，哎呀，这个当做输啊。哦，你代表槟城咩？讲真，我是不懂啊 ，Super League 有什么 team？、啊、我们要今天你们打谁当上？今天啊，刚才我们打谁啊？安邦安邦 ，Pokemon 了。喂，你赢谁？你 mix double 赢谁？那个指尖啊，阿邦邦阿邦阿邦，那个左手的跟盖亚阿邦阿邦阿邦，哦，他走了，因为他走路上啊，我妈妈进来了，哎，我妈妈进来了，不用紧，今天我没有骂人，我没有鼓斗人，不用紧，我妈妈进来了。Hello， 安迪，安迪，你的孩子啊？米阿贝，还去马六甲，还要请我们吃米。那你的孩子啊 ，Mak Yasin masuk live wey， Mak Yasin masuk live wey。哎 ，Mak saya masuk sekarang Abel juga dia bagi tahu Mak saya dia mau belanja Mak saya makan dekat Melaka。saya sampai Melaka 啊 ，Andy， 他还要我请他哦，好像有点不对哦。哇，老伟阿伯哦 ，Yasin 为什么不该双手？我看不到有叫什么阿莫呀还是什么？不要乱讲喂，不要讲，这样全部人 follow 我妈妈，我妈妈紧张哎 ，follow 满了这些。OK 啦，你妈妈我那个网红嘛，等下。笑，笑不得好好哦。我老伟喂。我。鼓励啊！我老伟。鼓励哦！你的眼睛要看到、欸。你们来很久了没？没有了。我把路径了。我觉得啊，行哥一直在开着 IG 了，是不是？鼓励我几块啊？你来吧。你有做哪嘛？你中国几个笨哪嘛？然后你讲我那时是看我的脸尿哦。问题是我不是开 live 的，他开我就进来咯。嗯。谢谢你哦。TikTok。都是人家要去的。准备打 filter 咩？本身打 handsome 啦。怎么样 ？filter 哦喂。旁边那个啊，一个小脸的。我的 ice cream 脸。啊，喂，你这样子对啊？你眼睛这样看下面一点，看那边就对哦。看这边。啊，对啊。怎么？这么说？拿远一点，拿远一点，拿远一点哦。你要看那边，你要看那边，对啊，远一点刚好，不要看到眉毛，不要看到眉毛，然后啊，雷哥你看那边一点。
Hei, apa email filter ada benda-benda macam ni saya email tak ada meh. Yo safe. Email safe. Oh. Yo safe tak? Yo. Tak mahu safe oh. Iya, kan lau ni yo safe. Tahu ye mak iman. 没有，因为你刚好在下面那边，在下面那边那个 comment 那个地方，所以没有什么看到你哦。哦，我看我自己在上面哦。我看到你转来转去啊，我看到你在下面，阿贝在下面。哎，贝，我看到很多人求婚呢，你要不要求婚啊，贝？哈哈。什么问题 ？Coco 有在吗？在隔壁啊 ，Coco。 有。在隔壁啊。啊，看啊，有人讲我 Q 啊。 Lala 先啦，Lala 咕噜啦，到伟伟。什么东西？哎，Lala 男朋友在里面呢，Braxton 求婚哦，等菜啊。等榴莲蒂啊，要等了咯。看进来哦。Need help? Kenapa? Need apa help? Semua orang suruh saya translate lah。Kenapa? Sebab sekarang Yasi suruh semua orang kahwin, saya tak tahu kenapa. Ada masalah sikit. Oh. Hey. Lala, you dulu lah cepat. Janganlah kahwin oh. Eh, wei, jangan boyfriend you sini oh, nanti dia down. Wei, kahwin lah, wei, sosok. Sosok ah, you. Sosok, kahwin tu sosok saja. You tengok itu, you tengok itu, wei. Dia macam tak ada dalam topik tau. Dia memang muka kelakar, dia memang mata. Wei, kena tolong dia cari boyfriend dulu kita. Boy ke? Ada boyfriend ke girlfriend? Boy. Boyfriend lah. Walau eh. Dia sudah mau dapat meh, dia pergi potong rambut lagi. Yalah, you. Ingat. Ayo. Panjang lagi, mau potong lagi. Hari tu check up, oh saya sudah mau make up lah, mau rambut panjang lah, ini lah. Lepas tu tiba-tiba, pom. Weh, tiba, pendek lagi. Tiba-tiba suara jadi panjang main muka, weh. Sama tukar eh, muka. Tapi Yasin dah kahwin empat dah. Yasin dah kahwin empat. Sini punya first apa? Sajat. Sajat otak kau. Eh. 我脸乖乖去跟看起来那个 Victor 小生不一样去。什么？不要鼓捣哦。哼，我让说鼓捣 ，dah lepas topik baru you start lagi。看起来那个我不想鼓捣了，不小心了，sorry sorry。不小心讲到 girlfriend， 掉乱了。sorry sorry 讲乱了，那个不是鼓捣，我讲错那个前面字罢了。Sajat Vida lagi ya，second year Vida，first year Sajat。 我又看不到 comment 了，喂，写你看不到 comment。我也是看不到很久哦。出啊，看不到 comment， 看到。出啊，你们出啊。 Professor Zubair。 OK， 你们呢？我第一次。要不要？ 可以 kick 的咩？能 kick 哦。可以，我 kick 啊，你们再出啊。哇。可以 kick 的咩？啊，可以，拜拜。然后你再进来啊。Yes。 OK， kick 完了。哎呦，笑嘛，打到我吗？ 啊，没有啦，我也没有，是爽爽吧，我是 edit 东西 ，edit， 等这个过，有事做 ，yes 啦，大家来看视频，刷视频啊，哦阿伯，please come in， 嗯，who else 啊 ，please，看到 comment， 你 kick 我爽爽吗？啊，我 kick 你爽，sorry。 OK， 不要那种感觉。哦，你要安静的感觉啦。没有啊，不是这样啊，我也不是讲你们吵。没忙是有点吵啦。有啊，现在肯定吵了，不用紧。没有他在反，你们还。嗯，你木哥了伊 ，Hello。 Mana itu Zai ya, Zai? Soal lama tak nampak dia. Zai tak mungkin lah ada live ni. Dia paling banyak pun TikTok ke. Mana dia pergi oh? Macam suara hilang oh. Rumah lah. Bila potong Tuesday ah? Bila yang tertulis.
Tuesday. Ini orang pak orang suruh pakai itu bracelet, you pergi ambil keluar. Mana ni tangan kanan ni, tangan kanan ni. Jadi ada pakai? Ada lah. Ada. Ni tangan kanan. Okay. Nanti pagi ni you pergi test, lepas tu you macam superstar lah, ramai nampak you lah, tengok you lah. Adalah 30-50 orang sajalah. Tapi saya reject, saya cakap sorry, saya home quarantine, tak boleh ambil gambar, sorry. Oh lah weh, kau lah weh, you sekarang weh. You kau lah sincere. Kau otak kau, saya cakap saja satu pun tak ada lah, tak ada orang kenal lah weh. Kesian. Weh, mau pergi makan dengan you, pressure lah aku. Weh, ini siapa? Nipok. Aneh tunjuk rambut saja. Alah, weh, pokok. Ho. Oh, lagi. You ho, duduk. Ho. Ni cu hotel sana? Ha, minjau wo cu cu. Minjau wo cu cu. Tunggu tu seorang komen, jemu komen emoji ni, nampak, weh. Eh, macam mana main filter? You tak payah filter lah. Kau dah macam filter lah muka. You so, tahu pasal. you lah. Kita panggil pokok tu. Sebab nama siapa? Sebab dia tinggi. Sebab dia tinggi. Tapi nama bapak dia pun pokok. So sometimes bapak dia datang, kita panggil pokok. Dua-dua dia, ha? Dulu itu separat. Iskandar. Pokok. Bapak you pula, ha? Hello. Yasin kata. Bapak dah masuk. Yasin mana ada? Bapak yang masuk lah. Tak ada hari ni mana? Yasin tak masuk lah. Ya, sebab dia tinggi. Jahat lah Yasin. Yasin memang jahat. Saya tak ada kutuk orang ni. Mana ada kutuk hari ni? Tak ada orang bagi you kutuk. Saya ada orang minyak hari ni masuk, saya pun tak kutuk hari ni. Confirm. Hari ni saya tak berkutuk. Minyaknya kutuk, nanti pokok marah you. Main-main lah. Yalah. Main-main lah. Nanti cakap you, okay? Pokok marah you. Tak kutuk, okay? Eh, Sin. Besok saya pergi rumah you lah, Sin. Pergi rumah saya buat apa? You sudah keluar leh, lansi yo. Tengok. Teman you lah. Sudah keluar lansi yo. Ah, apa sah? Dia orang keluar dulu. Oh, you balik lambat. Padan. Hey, okay lah. Oh. Satu dua hari saja mah lebih. Eh, tadi nampak muka filter lah. Sekarang nampak muka sendiri lah. Macam hodoh. Tapi memang hodoh. Memang hodoh pun. Saya tahu memang pakai filter tolong. Saya tahu. Pakai filter tolong. Tolong pakai filter. Nanti phone orang crack. Orang punya phone semua mahal. Tengok buat muka lagi tu. Orang terus tukar phone away. Kasih bong filter please. Wey, suruh dia pakai filter lah wey. Tolong lah. Eh, Wei, hari ni post eh. Ah, Wei, saya oh, kau ini. So. Mana filter yang safe tu, kau? Cakap sikit. Mana check out dia? Post hari ni. Tuh, begini yang bismo wanda pasal. Victor, support. Victor. Hari ni saya tak gaduh, okay? Saya marah je lah hari ni bagi kau marah. Hari ni cuaca baik, saya memang mood pun baik. Sorry. You punya mood hari-hari baik. You mau cari gaduh saja. Hujan saya tak happy sebab. Ha? Wah, pokok. Sponsor, gaji naik. Sponsor tu lah, yuk. Gaji naik, confirm. Yeah. Gaji mau naik macam ni. Kabi si weka, ayo. Kabi pun tong lah. Hey, 要怎么样 save filter? 你去那些人的地方 then go 你按 save 啦 上面 save effect 这样啦 我是很少不好啦 我意思说我现在按伟伟啊 现在按伟伟不能 现在按伟伟用 要怎样按? 平常的时候 要在story 那些啦 现在没有用
等一下你去拍一张照这样 no, save 起来 喂。 你什么 OK OK 可以你教到我一定做 那现在的 Peter 是从哪里来的 Video 几时 Video 可以弄了自己弄了好像 Video 几时 Zubar Video 几时啊 等一下我问他 他今天生日我不敢问他 算了 我没有还没有拍给你哦 怕吗要怎样拍啊怕吗不用了我最近很多东西啊满到完了不用了等你出来刚才去找你接到我已经会不念 video 啊 又到 berapa kau 啊 satu hari satu video 你又不动都 rajin 哦 sincere 诶笑一点诶笑刚才是讲很久诶 啊 刚才是讲很久 Wait, you edit sendiri ke? Sendiri lah. Power. Baru ada taste mah. Taste sendiri mah. Tapi okay lah, kaya raya. Kaya raya oh. Buat sampai pagi eh. Jom suicau. Lunch. Tak ada lah. Zubair macam bapa. Kenapa saya macam bapa? Orang tulis, you kan muka macam bapa, macam ayah, macam tu. Mami pun sudah ada daddy oh. Mami ada daddy tak bagi tahu. Tak ada lah Tok Khabi. Merry Christmas. Ho ho ho. Merry Christmas. Merry Christmas semua. Merry Christmas. Tapi nanti Yasin akan bagi gift. Okay. Jangan risau. Jangan risau semua. Yen, buat lah giveaway. Giveaway apa? Biar break. Saya tak hati lah giveaway apa. Saya sudah buat lah giveaway. Jangan cakap saya tak buat lah. Okay. Sin buat sikit lah. Giveaway apa? Bear you giveaway apa? Saya tak dapat pun. Baju nama. Belum lah. Nanti mau komen dekat YouTube sana mah. Belum lagi. Alah. YouTube pula. Mana komen. Saya suruh report you. You pergi mampus lalu. Hari-hari mau report orang saja. Ni. Walau eh. Saya suruh block you mah YouTube eh. Macam mana macam mana mau komen? Nanti tadi bukan orang lain lah. Boleh dapat. Saya bagi 10 baju okey lah. Apa? Baju pun 10. Baju. Kalau saya bagi 10, dah habis lah baju tournament saya. You belilah. You kaya. Belilah. Amin. Mau cakap amin. Orang cakap you kaya. Amin. Alhamdulillah. Itu saja you kena cakap. Tengok. Okay? Kalau cakap kaya, Asin mesti lag dia. Sebab saya tengah fikir mah kaya kat mana. You sendiri tahu lah. You ya, tak boleh cakap you tak kaya mah. Betul lah. Nanti betul tu tak kaya. Hai. Oh, Zubair, Merry Christmas. Oi. Pak bateri. Pak bateri sudah mari. Yasin memang kedekut. Kedekut gila. Natian lah. Well, congrats lah. Congrats. Yasin, congrats. You come down from... No. 我讲回来请吃啦。 PM. 请吃哦，他讲我请他吃哦，他叫我请他吃哦，什么东西来的，我都不明白。 他拿第三，他叫我请他吃 Zubair rumah besar 没有办法，你阿明 kedekut gila sin dah boleh tukar nama kedekut sin kuda sin kurugu you memang macam kuda lah weh sincere kurugu gua tu 3K USD 30! Wah! Sorry. Wait, 我又看不到 comment 了喂! Comment 了喂! Cake! 为什么他的电话这样差的 iPhone 13 里面看不到 comment iPhone 13 tapi tak nampak comment walau eh Zubair please say my name hello Dato' Seri Andrew Choi coming hello Merry Christmas Dato' kura-kura sin macam kuda sin betul kuda orang kedekutan keluar ya baru keluar Hey, boss, bateri. Yes.
Lebih langsir apa khabar? Belum tukar lah langsir saya. Masih macam ni. Oi! Ha, apa pasal? Oi, tu apa? Agak tak. Bukan apa-apa. Memang sesian sejang. Saya tak ada. Oh. Saya show sikit nama saya. Tiga asin, you be langsir. Dia sudah tahu lah. Macam mingin lo. Dia saat tapi hari ini dia tak boleh ketuk. So dia dah bagi tahu. Itu window mingin. Itu window mingin. Then seluar mingin macam tu. So dia macam. Walau eh. Rumah Banglo. Thank you, thank you. Thank you, Datuk. Thank you, Datuk Seri. Sketing tu buka langsir. Yang gelak langsir saya. Si, nanti keluar tolong saya tukar. Kenapa semua diam? Semua lag ke? Aku tak cakap. Dia suruh dia bayar. Suruh dia bayar mesti lag ni. Ha? You, tak you suruh dia bayar, tak tolong, dia like. Apa? Tengok apa? Lain, apa tu lah. Saya main langsir ada lebih lah, bawa bagi you sikit. Pakai syarat jitu. Like. Suara nampak, komen suara nampak. Mr. Like. Hey, you iPhone 13 tapi Asyik tak nampak komen je. Itu bukan masalah saya lah, wey. Itu Insta punya lah. Belilah iPhone 14. Tapi Yasin power lah. Dia dari iPhone 3 tukar terus 13 iPhone. Oh, you orang cakap sikit boleh lah. Saya ingat betul you orang lag tau. Diam saja. Walau eh. Macam saya seorang live oh. Wewe lah, Wewe hari ni macam tak ada form lah. Wewe esok sudah confirm champion dia cakap. Besok lah mana? So rupa saya. Ui tengok, Banda, tunjuk ada lu. Banda Maharani lah, semua. Oh. Sama Jian Ying sedang besar. Oh. Nak tunjuk medal tu, belanja dulu, okay? Belanja makan dulu. Jangan tunjuk saja. 下来一场不了打一盘就没了他前面的人输太多了追不回来陈奇啊哦所以他打一盘吧追不到追不到追不到微微没有打啦你想打沃托比较爽啦哟对吧你啊你听哦但是像骨的啊 Ni saya tak tahu lah, saya tak cakap lah. Saya respect. Tak pernah tengok Asin belanja ke bagi giveaway ke, tak pernah. Tak pernah tengok. Tu. Diam je, ya. Eh. Dia dah lag lah, wewe kek dia. Dia dah lag, tak tahu 5 minit dah. Dia tak boleh. Dia tak boleh cakap. Tak apa, saya kek dia dulu. Sudah bisu, oi. Ya. Betul ke? Kalau masuk dia tunjuk sikit dia bermeda. Wei. Oh, ya, pergi dia tunjuk bermeda. Iwan. Ha. Macam saya kat, macam ni saya pressure lah dekat live you asyik kena cake ke. Oh, ah, decline wo. Samalah. Sudah merajuk. Dia decline. Si merajuk lah, si. Sorry, Din, kalau saya menantuk, masuk lah cakap tu naik. Ayuh, saya masih sikit lah, ayuh. Dia sudah. Dia memang macam tu. Masuk, cakap good night, baru tidur. Dia memang macam tu. Sang merajuk. Merajuk. Sikit-sikit merajuk.
Sikit-sikit maju. Same. Enjoy guys, tengok. Sudah cakap enjoy, tengok. Tengok. Yasin belum tunjuk medal lagi. Tengok. Berapa kali main dia? Yasin. Eh, hey, orang sama tidur lah. Ayuh, invite banyak kali buat apa. Suat kek-kek lah. Sin, tunjuk sikit medal. Tak payah. Apa? Nanti-nanti, saya cari tu. Ah, tunjuk sikit. Dia cari medal, aku rasa MSSD kot. Sama, betul lah. Tengok, ha. Saat tag build WF ah, you macam ni. You cakap watch a mention of medal by video. Saat tag build WF. Sian. Kalau jadi girlfriend Yasin mampu yo. Dia hari-hari merajuk meh. Mampu yo. Tunjuk itu tali bapa. Itu saya pun boleh buat loh. Medal pun boleh buat, ma. Tengoklah walau, tengok. Dia apa mahu tengok, orang pujuk dia tunjuk. Dia mahu orang slowly macam Laila, mari ha. Mari, dia mahu orang buat macam tu tau. Ha, tengok, ha, start lah. Zain, tunjuk lah. Dia shock tau. Sekarang dia shock tau. Dia mahu tunjuk sikit-sikit. Dia macam dengar pancing tu, oh, pancing ikan. Ni Nehru. Walau eh. Okay, dah tunjuk. Boleh belanja makan dah. Okay. Wih, ini World Champ No. 3 tengah live dengan kita eh. Walau eh. Let's go eh. Weh, jangan main-main. Saya main bos kat dalam eh. Saya nampak. Walau eh. Wei, you tunjuk medal ma, okay ma. Eh, janganlah. Tapi ini World No. 3 ya, memang kuda gila. Oi, mengantuk oi. Oi, okay. Santai, mantap oi. Ciao. Kasih ya, sembang. Eh, bye. Siap, kau走. 我们要 final, 我要休息, bye. OK, 你们不要走, 等等等等,你们不要走, OK. 哎呦,这个快点走,现在。 是你自己啊? 是我自己。 嗯。 啊? 不大, buka live untuk dia orang. Ya, saya buka live macam untuk dia orang sembang. Tak apa. Tengok ada siapa. Oh, Yusin masih aktif ni. Okay, thanks, bye.